Muda. Assalamualaikum, selamat datang ke Rakan Muda Presents Akar Muda dan saya Nira Azizi akan menjadi host anda lagi, dan hari ini kita nak bincang sedikit lah tentang penyalahgunaan dadah di kalangan anak muda, ataupun kita nak bincangkan tentang sambutan Play Today 2025. Apa tu? Kalau nak tahu lebih lanjut, stay tune di Rakita 107.9. Okey, kembali bersama saya Nira Azizi dan hari ini tetamu istimewa saya iaitu Ketua Penolong Pengarah Agensi Anti-Doping Malaysia ataupun ADAMAS, iaitu Cik Nageswary Thiagarajan. How are you, Cik Nages? I'm good. Thank you for having us, Mira. Thank you for inviting. Bercakap pasal Play Today ni kan, mungkin ramai orang tak tahu apa tu, sambutan apa ni sebenarnya. Berceritakan sedikit tak? Okay, sambutan Play Today. First and foremost, I think I need to perkenalkan agensi dulu lah, Agensi Anti-Doping Malaysia. Silakan. So most people wonder what is our functions under the Ministry of Youth and Sports. So apa kami buat adalah in terms of sports ecosystem, we don't use the word dadah, but we are more comfortable using the word bahan terlarang dalam sukan. Okay. Faham. For an example, an athlete, if we catch them doping, for an example, for the use of steroid. Okay. There could be consequences to it. Mungkin akan dikenakan tindakan lah. Contohnya, diberikan pengantungan selama 4 tahun. Okay. Ini adalah 4 years. 4 years. Okay. Lama juga tu, okay. Yeah, 4 years for steroid. Steroid, we are a bit on the strict side. Mm-hmm. Sebab one of the reason why we are doing this is sebab kita nak menggalakkan satu padang permainan ataupun satu gelanggang permainan yang adil, yang berintegriti dan saling hormat menghormati. We do not want them to cheat during the games, and we want them to win with dignity. So that's one of the reasons lah, our functions. So how do we do this is by collecting samples, Okay. like the urine or blood and so on, and then we send them to a lab for analysis, and from there we will see whether the keputusan ni adalah positif ataupun negatif. Oh, tapi Cik Nages kan, sorry, saya macam dah lama sebenarnya terfikir. Okay. Untuk atlet, kadang-kadang ada yang macam ambil ubat, bukan untuk saja nak suka-suka. Okay. Sometimes ubat tu untuk kesihatan. Betul. Tiba-tiba dia ada steroid sedikit. That's why bila dia orang buat test, positif. Tu kira macam mana tu? Okay. Maksudnya tak boleh juga? So there are reasons kan, ada valid reasons kan to it. Okay. First and foremost, atlet ni kita berikan dia pendidikan anti-doping. Okay. So pendidikan anti-doping ni sangat penting because before we go to collect a sample from the athlete, okay, they need to know why we collect the sample. Okay. After collecting the sample, what happens to the sample? Kat mana kita hantar, okay, apa analisis kita akan lakukan, and if they are caught positive, what will happen to their sporting career. Okay, all this we need to let them know. Baru we will proceed to collect the samples. Okay, so your questions, coming back to your question, you mentioned that sekiranya dia ada reason dia sakit. So kita ada satu lagi channel. If they are not well, dia boleh mohon kebenaran menggunakan bahan terlarang. But they need to send us a proper documentation lah. From medical doctor. Kena declare terus. So kita pun ada panel of doctors. So we will send to our panel of doctors. Okay. So they will see whether legit usage or not. Bahan terlarang tu. Whether this athlete really have to use that prohibited substance ataupun there are alternative ways. Okay. How? Sorry? Alternative ways? Alternative ways means ada alternative medications lain lah. Okay. Selain daripada ubat tu. But first kita perlu increase the awareness lah among the athletes. Not only among the athletes, we call athlete support personnel. Their coaches, their medical doctors, team doctors, their therapists and so on. Sebab kita tak nak berlaku kesilapan. Contoh atlet tu keluar negara. Okay. So this athlete, they have been so used to buying that particular medications over the counter kat pharmacies, and then they do the same thing kat overseas. Kan, maybe they catch a cold or a flu or something. Tak bersihat ya. Ya, tak berapa sihat. So tidak semestinya ubat yang dijual dalam negara ni dengan ingredient dia, active ingredient dia adalah sama dengan ubat kat luar negara. Different kan? Different. It could be different. So they might be caught doping kat luar negara. So walaupun tak ada niat apa-apa, dia tak perasan kan? Ya, inadvertent doping lah. Without intention kan. Yes. So anyhow, kalau bahan terlarang tu dijumpai dalam sistem, dalam urine tu,
you will have to face the consequences lah. But burden of proof is on the athlete. So you kena buktikan lah. So bukannya dia terus bila dah ditangkap positif terus kena tak ada. Tak ada lah. Maknanya dia akan selidik siasat dahulu kan. Betul, you akan melalui proses lah, which means atlet tersebut akan diberi peluang lah untuk menjelaskan, memberi penjelasan lah. And then on our side we will do some investigation lah. Okay. So back to kita punya soalan tadi about Play Today 2035 ni, apa dia? Maknanya memang ADAMAS anjurkan Play Today ataupun memang every year ke memang selalu ada, macam mana? Dia program ni adalah it's a campaign from World Anti-Doping Agency. And then ADAMAS, Agensi Anti-Doping Malaysia, it's a signatory to the code. Kita panggil World Anti-Doping Code. Okay. So bila kita a signatory, we have certain obligations under the code. Okay. We need to be compliant to the code. Kalau tidak, ADAMAS will be declared non-compliant. So among all these functions is education. Betul. So this campaign ni is a play through day. It's a day that we give awareness lah. Kita memberi kesedaran kepada kumpulan sasaran. Kumpulan sasaran kita terdiri daripada berbagai peringkat. Atlet, kaki tangan sokongan atlet, ibu bapa, badan sukan kebangsaan dan sebagainya. So play through day, ideally it should not be a day, should not be a month, should be sepanjang tahun lah kan. Yes, betul. Setuju yang tu. Okey, nak tahu juga kalau dekat Malaysia ni kan, macam mana sambutan anak muda tentang Play Today 2025. Tapi kita akan sambung selepas ini. Okey, sekarang ni Cik Nagis nak tahu jugalah macam mana sambutan Play Today ni di Malaysia ni. And macam mana anak-anak muda ataupun atlet muda sekarang nak join kempen ni. Okay, so Play Through Day ni kita buat sejak beberapa tahun yang lalu. Okay. So usually kita akan buat dalam, kalau di bulan April, kita akan buat pada bulan April tersebut lah, salah satu hari. But for this year, kita buat beberapa aktiviti bawah Play Through Day. We just not just stick to one activity. So seperti yang anak muda suka, it's more on social media. So kita ada beberapa tools on our social media where they can download. Okay. They can download, ada frame, ada social media overlay dan sebagainya, which mereka boleh letakkan gambar. Then they can send us their code graphics, they can send us so that we can upload in our social media. So kalau pergi ke social media ADAMAS sekarang, adalah banyak social media overlays ataupun code graphics by these athletes. Okay. Kadang diorang pegang what do you call that, play card today and so on. Okay, so to show us the support lah towards this Play Through Day. So other than that, kita juga ada video recording from the ministry, from the athletes and so on, yang turut kita muat naik lah dalam social media kita dan juga at our website. Kita ada 3 main activities under this Play Through Day. Okay, one is happening 19 hari bulan ni. Oh ya, tak lama dah. Okay. Pada hari Sabtu ni di sekitar MSN Bukit Jalil. So antaranya adalah kita akan buat larian Play Through Day. Okay, this is the first time we are doing it. Tu umur ada limit ke? Tak ada. Untuk join, mana memang bebas. Sesiapa Memang boleh bebas. join sekali. Ya, Okay. So apart from that, kita juga akan buat pelancaran maskot ADAMAS kali ni. Maskot. Maskot. I suka. Yang belum dinamakan lagi. Alah, baru nak tanya. Boleh hantar nama, cadangan nama kepada kami. Layak ke? Boleh. Boleh dipertimbangkan. And then kita juga akan melancarkan jawatankuasa atlet. Okay, Maknanya siapa saja pun boleh join. Tak kira kalau kata bukan atlet pun boleh join ke? Boleh join, ya. Daripada umur memang semua bebas. Semua bebas. Apa-apa aktiviti pun. Betul. Okey, Cik Nagis nak tanya kan, sepanjang nak menjalankan Play Today ni, apakah cabaran yang paling susah yang diterima? Cabaran adalah untuk, because anti-doping selalunya dinampak agensi ni sebagai satu penguatkuasaan. Ya, setuju yang tu. Betul. Saya pun dulu macam tu juga. Dulu. Sekarang tak dah. So dia nampak sebagai agensi penguatkuasaan yang ingin mencari kesalahan. But actually, apart from kita nak detect doping behaviour dalam kalangan atlet dalam dunia sukan ini, more importantly adalah untuk menjaga kesihatan atlet. Okay, saya boleh bagi contoh. Macam contoh atlet wanita. Reason bahan terlarang yang kita selalu jumpa dalam urine mereka adalah sibutramine. Okay, sibutramine ni adalah satu ingredient yang dijumpai untuk produk pelangsingan badan. Okay, contoh dia boleh jumpai dalam kopi pelangsing badan, dalam teh pelangsing badan dan sebagainya. Semua ada ya? Ya. Coklat pelangsing badan yang dijual dalam e-commerce. Okay. Atas talian. Faham. Okay, so mereka mungkin macam contoh kan, atlet angkat berat. Okay, dia nak pergi qualifying
okay, World Championship dan sebagainya. Mungkin kategori dia adalah 87 kg. Tapi at that time, kategori yang ada adalah mungkin 67 kg. Okay, so dia ada masa 2 minggu saja. So dia perlu kuruskan badan. So they use this kind of products to lose weight. So what happened is sibutramine have been di illegal dalam negara kita sejak tahun 2010. Dah lama dah tu. Okay, but this is 2025 and until last year 2024 kita still find that ingredient in our products yang akan memudaratkan kesihatan. This is another aspect we are looking at. Kita tak nak atlet kita, atlet kebanggaan negara kita mengambil produk yang salah yang boleh memudaratkan bahaya kesihatan. Kan sebenarnya. Which will lead to kidney failure, liver failure dan sebagainya. Memang banyak pun orang cakap kalau kita ambil produk-produk yang yalah atas talian ni yang mana tak lulus KKM ke apa ke boleh rosakkan kidney kita. Betul. Kan. Dia jangka panjang lah, bukan masa terdekat, betul tak? Possible juga untuk masa depends on the product. Sebab tu kita selalu cakap, okay, atlet kita yang selalu berlepas ke luar negara, yang bertanding di luar negara, it's an obligation. So setiap kali dia jumpa doktor, sebagai atlet dia kena bagi tahu, saya seorang atlet, saya tertakluk kepada peraturan anti doping. Okay, faham. So medication yang perlu diberikan adalah tidak boleh mengandungi apa-apa bahan terlarang dalam sukan. So untuk sambutan playthrough day ni, benda-benda perkara ni lah yang kita akan selalu ingatkan. Okay, kita memang ingatkan sepanjang tahun. But all these specific days, special days will increase the awareness more among our target groups. Faham, maknanya kalau kata tak ada playthrough days pun memang atlet kena tahu benda ni adalah bahan yang tak boleh dia ambil untuk kesihatan mereka, betul tak? Betul. Okey, nak tahu jugalah sebab Playthrough Days ni kita anjurkan untuk promote sukan yang sihat. And kenapa dia terlalu penting untuk kita jagakan dan kita amalkan pada atlet-atlet muda? Kita kembali selepas ini. Okey, tadi kita dah bincangkan betapa apakah cabarannya apabila mengadakan Playthrough Day ni kan. Tapi Cik Nages nak tahu jugalah, Playthrough Day ni kita anjurkan untuk promotekan sukan yang sihat kan. Kenapa penting sangat untuk kita bincangkan perkara ni dengan atlet-atlet muda? Okay, salah satu sebab kita perlu beri perhatian kepada atlet muda adalah kerana kita ingin membentuk ekosistem sukan ni berlandaskan prinsip-prinsip sukan seperti integriti, saling hormat menghormati, adil, saksama dan sebagainya. Sebab bila kita bentuk, kita instill these values from a very young age, so kita percaya bahawa they will not violate any anti-doping rules in the future. So, diorang tahulah daripada atlet muda, satu hari dia akan jadi atlet yang mewakili negeri, mewakili negara dan sebagainya, kejohanan yang lebih besar. So, they would know what is the right thing to do. Maknanya dah dididik lah. Diasuh daripada kecil supaya mereka tahu di future nanti benda ni tak boleh buat. Benda ni terlarang. Because we want to instill that value base. So how we do it is, kami ada program, we call it Wira Juara. Okay, so it's a value based education. So untuk atlet muda ni, kita tak boleh nak buat kelas ataupun seminar. Okay, nobody wants to listen to you standing 2 hours in front of a class kan. So apa kami buat adalah dia akan tidur. Pengalaman. Saya lah tu. So apa yang kami buat adalah we have interpreted everything in a game session. Dalam bentuk permainan. Okay. So di sekolah sukan, di sekolah biasa dan sebagainya, antara murid sekolah, pelajar sekolah dan sebagainya, atlet sekolah, so kita buat berdasarkan permainan untuk tujuan untuk instill good values. So Wira Juara punya program ni dah lama dah ke dianjurkan? We started last year. Kami mula sejak tahun 2024. Macam mana dia punya tu? Apakah aktiviti-aktiviti yang dah pernah anjurkan? Okay, kita akan buat di sebuah sekolah di Terengganu last year. So apa kita buat adalah permainan. Okay, at the end of the permainan dia ada pembelajaran dia. Faham. Maknanya ni untuk atlet-atlet muda bawah umur yang under 18 ke? Under 18 ya, yang masih di sekolah. Faham. Selain daripada program ini, ada apa-apa lagi tak yang ADAMAS anjurkan untuk orang kata mempromotkan lagi anti-doping ni di kalangan atlet yang muda? Untuk sambutan Playthrough Day ni, selain daripada yang happening on the 19th, kita juga ada satu lagi program pada 26 hari bulan. This April? This April as well. So kita akan buat di Sepang International Circuit. It's a collaboration with Sepang International Circuit, SIC. So kita akan menggunakan track tersebut. Okay, it's called SIC Time Out.
Okay, masa tu akan ada ramai yang berbasikal, papan luncur, kasut beroda dan sebagainya. Okay, so through this activity, masa 26 hari bulan tu, we are trying to tap into this target group. Ini untuk atlet saja ke ataupun memang open terbuka to kepada public? semua. Oh, okay. Yes. So macam mana nak join untuk yang 26 hari bulan ni? 26 hari bulan, you can check out the details. Boleh semak untuk details di media sosial kami. Okay, so coming soon we will upload a poster for you to get all the details atau cara program dan sebagainya. Very straightforward program. Okay, we are going to do activity, flag off activity. So boleh menggunakan track tersebut. Okay, can have the feel of an international track. Kat SIC dan at the same time you will give again awareness lah. Sebenarnya kalau saya join boleh lah ni? Boleh. Boleh ya? Kita semua join ya kat sini. Tapi saya nak tahulah kasut beroda ke, papan luncur ke ataupun saya ambil yang basikal sajalah, boleh ke? Boleh. Yang lain tu kasut luncur tak boleh. Nanti saya jatuh. Tak jadi nanti. Tak jadi program tu nanti. Itu boleh jadi gimmick. Alamak. Okay, so apart from that program, kami juga ada lagi satu kempen, most probably in May. It's called Natural is Enough. Oh, okay. Okay, so worldwide campaign, Natural is Enough, where we are trying to hinder our athletes latihan secara semula jadi, makanan secara semula jadi. Organik. Yes. Semua. Sayur-sayur semua tu. Yeah, so kami akan bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. So, diorang ada satu program Kenali Duta Anda. So, we will be bringing them in. So, untuk nasihatkan dah our community sukan. So, all our programs under Play Through Day ni, dia tidak hanya untuk atlet saja, but we open it for community sukan. Penggiat sukan, peminat sukan. Peminat sukan. Yeah. Kenapa tunjuk saya tu? Kenapa tunjuk saya peminat sukan? Atlet elite. Okay, tadi kita cakap pasal atlet-atlet muda semua ni kan. Tapi kalau kata dari segi as a jurulatih, parents, orang-orang luar ni kan, apakah peranan mereka untuk promotekan anti-doping di Malaysia ni? Tapi kita sambung selepas ini. Dah tanyakan sedikit tentang peranan untuk atlet-atlet muda ni kan. Tapi nak tahu jugalah, kita ni as orang awam, jurulatih ke, parents ke, macam mana dia nak mainkan peranan penting untuk promotekan anti-doping ni dekat Malaysia? Okay. Tanggungjawab untuk anti-doping ni dia bukan hanya kepada agensi ataupun atlet. Okay, semua memainkan peranan yang sangat penting. We cannot say that kumpulan ini ada tanggungjawab yang lebih tinggi daripada kumpulan sasaran ini. Okay, the accountability is the same for everyone. Okay, why do I say this is because kita semua berada dalam senario ataupun dalam dunia seorang atlet. Okay. Betul. Atlet di belakang dia ada jurulatih, ada tim doktor, doktor pasukan dia ataupun doktor dia, ada terapis dia dan sebagainya, nutritionist dan sebagainya. So kadang when we look back at cases that happen, siapa pendorong di sebalik kes ni? Faham? Kadang could be kaki tangan sokongan atlet ni. Okay, coaches dan sebagainya. So bila kita tanya atlet, okay, how did that prohibited substance enter the body? Bagaimana? Okay, bahan terlarang tu boleh kami jumpa dalam urine dia, for example. Dia kata dia tak tahu, tapi dia kata okay, ada pil yang diberikan oleh jurulatih. Tapi sebab ada kepercayaan antara dia dengan jurulatih, so they don't question jurulatih dia, for example lah. Okay, so dia just ambil saja. So bila kita tanya, okay, can you bring us pil tersebut? Okay, nak tengok lah sebab kami pun nak test kat lab to see whether the prohibited substance, the origin comes from that pill. Dia kata tak. Dia tak tahu rupa produk tu apa, nama produk apa, rupa kotak tu kotak ke, bulat ke dan sebagainya. So sebab tu sambutan Play Through Day ni kami jemput semua. Okay, untuk turut serta supaya tahu. Okay, contohnya jurulatih, dia tahu apa yang boleh diberi kepada anak buah dia. Kalau ibu bapa boleh tahu apa yang boleh diberikan kepada anak dia. So kita nak semuanya adalah, kalau tanya ADAMAS, kita nak menggalakkan pemakanan semula jadi dan latihan semula jadi without any of these effects. Cakap pasal tadi kan, Cik Nages, saya tertanya-tanya pula tiba-tiba kan. Pernah terjadi tak kalau seorang atlet tu yang macam Cik Najes cakap tadi, dia macam percayakan doktor dia, and then doktor main bagi dia makan je. Pernah terjadi tak kalau doktor tu tersalah bagi? Pernah terjadi. Dos yang tinggi, bila dia buat test positif. Macam mana tu? Okay, pernah terjadi. Tetapi
untuk kes-kes seperti itu, we cannot handle all cases at the same. So kita akan buat penyiasatan lah. So atlet must come forward to tell us macam mana produk tu, bagaimana bahan terlarang tu masuk ke dalam badan dia. So dia kena bagi tahu siapa yang berikan dia. Adakah dia sendiri yang tempah secara online. Kadang atlet dia akan mengaku, dia kata ya saya yang buat tempahan secara online. So dia akan bagi kita lah resit pembelian dan sebagainya. So kita boleh tengok kat situ bahawa itu adalah disebabkan oleh kekurangan awareness, kekurangan kesedaran di peringkat dia. Kadang dia kata jurulatih yang berikan. So untuk perkara-perkara seperti itu kita perlu mendidik lah orang-orang yang berada di sekeliling atlet ini. So boleh berlaku, siapa saja boleh berikan kepada seorang atlet tersebut. Especially kalau atlet angkat berat semua yang memang nak kena turunkan berat badan semua, dia perlukan satu suplemen kan. Adakah ada tak satu cara yang orang kata boleh turunkan berat badan untuk atlet ni dengan dalam masa yang singkat tapi healthy? Ada ke? Latihan semula jadi. Dia kena follow proper routine lah kan. Contohnya? Jadual senaman, jadual latihan dia dan sebagainya, dengan coach dia, dan juga dengan pemakanan. Selalu atlet-atlet ni ada nutritionist dia, ada dietitian dia dan sebagainya. Kalau atlet yang atlet negara, atlet elit dan sebagainya, mereka mendapatkan perkhidmatan daripada Institut Sukan Negara dan sebagainya. So kenalah sentiasa berhubung dengan pakar-pakar ni. Very important. Sebab ada case ada atlet ni mungkin dia mempunyai pakar pemakanan. Okay. Tapi we caught this person doping. Okay. So kita tanya dia, ada pakar pemakanan, you procure the services, you mendapatkan perkhidmatan, okay, pemakanan daripada particular person. How did you skip this product? Dia kata dia tak bagi tahu. Maknanya dia amalkan juga dia punya apa yang nutritionist bagi. At the same time dia senyap dia ambil juga. Betul. Suplemen lain. Macam tu pula ya. Susah juga nak jadi atlet ni. Okey, selepas ni kita nak tahu jugalah apakah harapan ADAMAS terhadap Play Through Day 2025 ni. Kita kembali selepas ini. Okey, sebelum Nira menutup cerita kita hari ini, okey Cik Nages, boleh kongsikan tak apakah harapan ADAMAS terhadap Play Today 2025 ni? Okey, harapan ADAMAS year after year, day after day adalah hanya satu, iaitu semua dalam komuniti sukan, regardless who you are, menyokong nilai sukan bersih. Okey, ini adalah sangat penting. There is no shortcuts in winning. Okay, sebab sekiranya an athlete after winning you are caught doping, consequences dia lain. For example, kita kena tarik balik pingat, okay, ranking berubah, mungkin jika ada prize money kena kembalikan prize money dan sebagainya. Dan selain daripada itu, kita juga perlu tengok dalam aspek lain. Contoh, mungkin dia rasa segan dan malu kan, sebab kadang bila a case is concluded, kita perlu publish nama dia dalam website ADAMAS, okay, dan sebagainya. Media mungkin pick up dan sebagainya. Okay. So we do not want to go there. Okay. So before we go there, we want to deter. Kita nak menghindarilah perkara-perkara ni daripada berlaku. So for that very reason, kita nak semua, okay, harapan ADAMAS dan juga Kementerian Belia dan Sukan adalah supaya sentiasa menyokong nilai-nilai sukan bersih ni, and then follow our social media. Sebab kita banyak upload perkara-perkara berkaitan ni. Okay, social media? Social media ADAMAS, we are available on Facebook, Instagram, TikTok. So boleh search for ADAMAS Malaysia. Because we are the only badan yang bertanggungjawab untuk anti-doping dalam negara. Okay. Untuk nasihat pula untuk anak-anak muda, atlet-atlet muda sekarang ni yang macam masih belum familiar lagi dengan anti-doping ni. Okay, so untuk anak muda, budaya sukan, kejayaan hanya datang dengan nilai-nilai. Contoh nilai-nilai seperti usaha, disiplin dan kejujuran. So we play an important role. All of us play an important role untuk memastikan bahawa sukan negara kita bebas daripada doping. Itu dia sedikit kata-kata daripada Cik Nageswary. Itu hopefully Nira doakan semoga sambutan Play Through Day ni orang kata berjaya lah dengan jayanya. So pada anda semua, terima kasih. Kita jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Bye.